What's up guys, day 3 right here. Kita dekat rail track and also in a forest, and I want to show you some of the beautiful scenery. Let's go. So this is said to be the oldest tree in the world, the biggest as well. 3 generations, bro. 3 generations. It's amazing. Rasa dia perisa macam perisa reti. Oh. So nice. Sedap. Can I try? Alah, ada kuih. Kan? Ya, kuih. Tak kampung. Dia yang masalah warna-warni. Betul. Oh, kuih ni. Rasa cantik. Ya, ya, ya. Yang warna-warni tu. Sedap ni. Eh, perisa dia sedap. Dia macam perisa reti. Tak payah sangat. So one thing kat Taiwan ni is actually kita senang nak cari makanan-makanan yang halal. Termasuklah ni. Ni pun halal dekat ni. Tak sabar malam ni. Halal. Beef. Halal. Ayam goreng. Mushroom. Tofu. Ni sedap sangat. Ni macam kari daging. No. Oh, that's mine. Kari daging. Halal. Ooh.